Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kembali. Seperti yang dijanjikan, saya akan membuat sedikit penjelasan tentang mensohihkan hadis dengan cahaya. Suatu isu yang digunakan oleh sesetengah pihak untuk menyesatkan tarikat Naqsyabandiyah Al-Aliyah dan juga seorang individu yang bernama Syekh Nazim Al-Haqqani. Saya membuat penjelasan ini sebab saya lihat ada ketidakadilan yang digunakan oleh setengah pihak dalam mentafsir atau mentakwil atau memahami teks-teks tersebut yang mana teks-teks itu boleh dilihat dan difahami selari dengan ahli sunnah wal jamaah. Saya juga mengambil masa untuk mengupload dan menyediakan video ini sebab ingin mengesahkan isi kandungan dengan ahlinya iaitu ahli tasawuf. Jika masih ada yang tidak memahami harap merujuk kepada guru tasawuf bukan guru hadis ya itu adalah dua bidang yang berbeza penerangan saya ini juga akan terbahagi kepada tiga part satu part adalah membandingkan ceramah ataupun statement daripada Dr Mazhar sendiri kita lihat bagaimana beliau menyampaikan tentang hadis yang keluar cahaya tu dan dibandingkan dengan penjelasan daripada Dr. Aiman sendiri. Part kedua adalah saya akan menjelaskan tentang teks Mercy Ocean secara layman. Yang mana boleh diterima, diharap boleh diterima oleh semua lapisan masyarakat termasuk orang awam. Part ketiga adalah pemahaman teks tersebut dari tahap kasyaf ataupun karomah. Bagaimana awliya sebab banyak disebut awliya di dalam teks tersebut melihat hadis-hadis yang dikatakan oleh Syekh Nazim ini. Jadi kita mulakan dengan part pertama iaitu perbandingan ceramah Dr. Maza. Kita lihat sendiri cara Dr. Maza sampaikan dan juga penjelasan Dr. Aiman. Okay, kita lihat di sini. tarikat ni dia kata mengikut pengajian tarikat mereka. Orang tarikat ni hadis ni tak semesti melalui sanak ni. Boleh juga nak tahu hadis sahih tak sahih melalui mimpi melalui kasyaf mukasyafah wali ni tengok hadis ni nampak cahaya nang eh sahih dia mai kau lah. macam mana hadis ni sahih sahih macam mana aku nampak tadi macam cahaya tu keluar kalut nak keluar buat cerita macam tu dia tak mau Okay, kita dengar, betul ke macam tu? Atau persepsi building oleh Dr. Mazhar? Kita dengar penjelasan dari Dr. Aiman pula ya. Kita tidak kata bahawa uh, Syekh Nazim membawa metod baru dan membatalkan metod lama. Tidak. Tapi ini mungkin. Ha, saya sebut mungkin kerana beliau sudah meninggal. Kita tidak tahu apa yang berada di dalam hati beliau. Akan tetapi yang jelas. Hadirin walhadirahafizakumullah mentasheh hadis zaman dahulu pernah disebutkan oleh ulama dengan cara mukashafah. Tashil, tashihul hadis bil mukashafah. Mensahih atau mendaifkan hadis melalui jalan mukashafah. Kerana mukashafah ini adalah pemberian Allah kepada seseorang walinya. Dan dengan mukashafah ini, dia melihat dan dia mengetahui hadis itu mungkin sahih atau daif. Dan of course, dia tidak ada pada diri saya atau mungkin orang-orang yang kita jumpa hari ini tidak ada. Kerana apa? Kerana dia adalah nau'un minal karamah. Salah satu bentuk daripada karamah. Dan bukan kita nak gunakan muka syafah ini untuk sekarang mengatakan hadis ini sahih, hadis ini da'if. Bukan. Kita hanya nak bayangkan konteks bagaimana ketika Syekh Nazim menjelaskan tentang cahaya tadi. Okey, nampak ada perbezaan ya. Dapat dapat lihat kefahaman. Okey, kita lihat teks Syah Nazim di dalam Mercy Ocean dan kita cuba lihat sama ada dapat difahami secara lemen. Kita tengok ni ya. Ini adalah teks penuh Mercy Ocean yang mana ada menyebut tentang cahaya dan hadis itu. Dia bermula daripada tujuh bintang yang atas ni pada page 128 dan berakhir pada page 130 tujuh bintang yang bawah ni. Dan lain-lain paragraf di dalam segmen ini telah saya terangkan di dalam video terdahulu yang mana linknya saya letak di description box. Berkenaan cahaya dan hadis itu disebut hanya di dalam dua paragraf ini. Dan Perkataan light termasuk shining disebut sebanyak lima kali. Tak termasuk yang di dalam kotak merah ni ya. Eh. Dan terletak di dalam empat ayat sahaja. Jadi kita akan melihat dan menerangkan keempat-empat ayat itu dari sudut layman dan kita lihat sama ada anda semua dapat memahami dan menerimanya. Okay, kita tengok dekat paragraf yang bermula dengan if you find ini ya. Eh. Okay, jika kita lihat paragraf ni, eh, ditulis, If you find any learned man in whom your heart believes and trusts, you must believe any hadith he tells you. Okay, yang ni saya dah terangkan di dalam video terdahulu, yang mana linknya saya letak di dalam description box. Video ni nak menerangkan tentang cahaya tu. Eh. Jadi, ayat ini hanya nak mengatakan bahawa jika kita jumpa orang alim yang mana hati kita percaya pada dia dan dia, dia mengatakan bahawa itu adalah hadis, kita terima. This is a way. Itulah cara student, cara pelajar, orang yang nak belajar dan orang biasa untuk menerima hadis. But awliya, para awliya ni, to whom Allah Almighty has given light. Okay, ini pertama disebutnya pemberian oleh Allah cahaya. Eh. Para awliya ni, yang mana Allah telah memberi cahaya are different. Mereka ini berbeza. Okay, dia yang para awliya, mereka berbeza. Jadi adakah ini perkataan ini yang mana perkataan yang mana Allah memberi cahaya ini bersesuaian dengan Al-Quran dan Hadis? Ha, kita kena cek semak. Ha, jadi bila kita lihat bahawa perkara ini adalah pernah disebut atau difirmankan oleh Allah di dalam Surah Az-Zumar ayat 22. Afaman syarahalllahu sadrahu lilislam fa huwa ala nurim mir rabbih. Ha yang mana bermaksud apakah orang-orang dibukakan hatinya, orang-orang yang dibukakan hatinya oleh Allah untuk agama Islam lalu dia mendapat cahaya dari Tuhannya. Okey, saya bukan nak mentafsirkan ayat ni ya. Ha saya nak menunjuk bahawa ada di dalam al-Quran Allah memberikan cahaya yang dibukakan hatinya oleh Allah dan berada di atas cahaya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Memang ada di dalam Al-Quran. Jadi, kita lihat bersesuaianlah ayat ni sesuai dengan ayat Al-Quran. Bagaimana dengan hadis? Hadis pun ada, kan? Hadis daripada Ibnu Mas'ud yang mana dia mengatakan pernah pada satu ketika itu Para sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana hati yang terbuka itu. Baginda menjawab, apabila cahaya menerangi hati, maka ia menjadi terbuka dan lapang. Dan seterusnya lah kami bertanya ini perbincangan ataupun perbualan di antara sahabat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dekat sini pun disebut cahaya, apabila cahaya menerangi hati. Jadi cahaya ni macam mana ni? Cahaya daripada Allah. Jadi kita tak tahulah cahaya tu macam mana? Adakah harafiah? secara literal atau bagaimana. Tapi apa nak tunjuk di sini bahawa memang ada ha, para awliya orang-orang yang diberikan ataupun berada di atas cahaya ha, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang-orang ini ada, para awliya ni ada bersesuaian dengan ayat Al-Quran dan hadis. Jadi orang-orang ini, para awliya ni they may listen to a man, mereka dengar kata-kata seseorang dan see if light is coming from his speech. Ha, mereka dengar kata kata seorang dan nampak boleh nampak cahaya keluar daripada kata-kata orang tu. Then they may know if his word are correct. Jadi dia nampak cahaya. Seseorang bercakap nampak cahaya dan dia boleh tahu bahawa orang bercakap ni betul. Ha, jadi macam mana nak faham benda ni? Okay. Sebelum saya tunjuk sama ada ada ayat Quran atau hadis yang bersesuaian, kita lihat pada diri kita, orang biasa, orang awam ni pun, kadang-kadang kita boleh berkata bahawa oh aku tengok muka dia, aku dah nampak dah dia menipu. Ha, ada tak? Kita orang biasa, kita bukan para awliya, oh, kita pun boleh dengar oh ni cakap dia cakap ni memang betul ni, nampak ikhlas, dengar ikhlas, nampak betul. Ha, nampak? Kita sendiri pun boleh bercakap macam tu. Kita orang biasa. Tambah pula para awliya. Bagaimana dia boleh melihat orang. Adakah keluar cahaya seperti yang kita sangka secara literal. Cahaya berkeluar daripada mulut seorang itu jika dia bercakap benar. Adakah begitu? Kita pun tak tahulah. Kita bukan para awliya. Kita tak nampak bagaimana mereka melihat kan. Tapi kita orang biasa boleh melihat orang bercakap sama ada kita sendiri boleh berkata bahawa dia tipu ke. Dengar macam betul. Nampak macam betul. Kita bercakap. Ha, tapi... Sama ada ia bersesuaian dengan hadis ataupun ayat Al-Quran, kita lihat. Rasulullah pernah bersabda, memang ada orang macam ni. Okay, memang ada orang yang mana takutlah pada firasat orang mukmin. Ha, Rasulullah bersabda, Rasulullah SAW dia bersabda supaya takut pada firasat orang mukmin kerana sesungguhnya ia melihat dengan cahaya Allah. Ha, ini dia melihat. Dengan cahaya Allah yang tadi nampak cahaya keluar daripada mulut kan. So bagaimana tu? Maksud dia adalah ada orang-orang macam ni yang mana sama ada dia melihat dengan cahaya Allah ataupun dia nampak cahaya kebenaran keluar daripada mulut seseorang. Jadi ia bersesuaian juga. Memang ada, memang boleh diterima. Jadi dua ayat daripada Mesir Oshin ni memang bersesuaian dengan ayat Al-Quran dan juga hadis. Jadi setakat ni dua ayat sudah selesai. Ada empat ayat kan saya kata tadi. Kemudian dekat sini. Okay. Also when Aulia reading, apabila mereka membaca, they, they may see those hadith which are exact. Dia yang boleh nampak, dia mungkin nampak hadith yang betul, shining from the page. Ha, nampak bercahaya. Ha, inilah, ha, ini diterima sebagai literal lah oleh setengah pihak. Dia kata, okey nampak cahaya daripada muka surat tersebut kan. From the page, they are the words of the Prophet, coming with light, filled with light. Ha, nampak tak? Coming dengan cahaya, datang dengan cahaya, penuh dengan cahaya. Ha, mungkin inilah yang dipeli ataupun diperolokkan oleh Dr. Mazhar tadi. Ya, Dia yang lain ni lah. Macam Kana? mana hadir ni sahih? Sahih? Macam mana? Aku nampak tadi macam cahaya ada keluar. Ha, nampak tak? Ha, betul mazhar terima secara literal ayat inilah agaknya kan ha shining from the page nampak cahaya keluar daripada muka surat tersebut coming with light datang dengan cahaya penuh dengan cahaya ha jadi macam mana kita nak terima benda ni pula ha, adakah secara literal ataupun secara majas jadi untuk orang awam, untuk kita, kita tak bercakap tentang karomah lagi. Kita tak bercakap tentang karomah, kita tak bercakap tentang kasyaf lagi. Itu nanti, sekejap lagi saya akan tunjukkan. Tapi untuk kita sebagai orang awam ni, kita lihat perkara ni. Dan ia juga ada disebut eh, di dalam uh, surah Al-Ma'idah ayat 5. Eh, ayat 15, maaf. Ayat 15 yang mana Allah berfirman. Kita tengok kat sini ya. Eh, khad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ha nampak tak? Ha? Sungguh telah datang kepadamu cahaya dari Allah dan kitab yang menjelaskan. Okay, ada cahaya ni telah datang kepadamu cahaya dari Allah. Ha para mufasir mengatakan cahaya dari Allah ini adalah merujuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada golongan yang mengambil ini secara literal dan mengatakan bahawa Nabi Muhammad itu cahaya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu cahaya. Tapi Dr Mazza, Dr Rozaimi semua kumpulan itu tak bersetuju secara literal bila keluar perkataan macam ni mereka tidak mahu mengambil secara literal. Mereka kata bukan itu perumpamaan. Rasulullah bukan cahaya. Kan? Right. Rasulullah membawa cahaya seolah membawa kebenaran, menerangi zaman-zaman ha, jahiliah, mem memberi penerangan tentang apa yang direduai oleh Allah dan sebagainya. Itu adalah yang dimaksudkan sebagai cahaya dalam kegelapan. Ha, nampak tak? Mereka mengambil sebagai perumpamaan. Tapi apabila dengar ayat di dalam Mesir Ocean ni, perkataan yang ditulis dalam Mesir Ocean ni, mereka ambil secara literal pula. Tak boleh pula terima Apabila di surah Al-Maidah mengatakan cahaya secara literal tak boleh terima, apabila lihat sini dia yang terima pula cahaya disebut di kat sini adalah cahaya literal keluar. Ha bercahaya-cahaya. Ha kita orang awam macam mana? Kita boleh melihat juga. Kita boleh melihat perkara ni sebagai sebagai majas, sebagai perumpamaan. Kan? Kita tak semestinya mengatakan sebab kita bukan para ulama, kita pun tak tahu adakah ini bermaksud sebagai Kasyaf ataupun Karomah memang mereka nampak cahaya. Kita tak tahu. Tapi bila kita tak tahu, adakah kita terus tidak mempercayainya? Ha, tapi kita dengan sangka baik kita boleh melihat perkataan ini, kata-kata ini sebagai perumpamaan. Kan? Seperti mana surah Al-Ma'idah tadi. Ha, mereka boleh menerima tu sebagai perumpamaan sahaja cahaya memberi kemudahan. Tapi bila datang ke sini, mereka nak mengatakan bahawa cahaya secara literal. Ha, nampak tak? Keburukan pandangan ataupun penerimaan. Ha, tapi jika kita tidak boleh menerima memahami tentang karomah ataupun kasyaf ha, para awliya ha, seperti yang disebut tadi. Ha, kita boleh melihat seperti mana saya sebut sebelum ni, boleh melihat bersesuaian dengan keadaan kita bahawa ini adalah secara perumpamaan bahawa bila mereka melihat orang-orang yang mem, para awliya ni yang berilmu tinggi ni yang telah dibukakan hatinya oleh Allah ni mendapat cahaya daripada Allah ni melihat sesuatu hadis sesuatu perkataan ini dalam buku words of the prophet kata memang itu adalah kata-kata Nabi Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam nampak bercahaya kebenaran tu ada ha dia orang boleh nampak kita boleh lihat macam tu boleh tak diteruskan kat sini when a man can see this he is not in need for the opinion of another as to which hadith is strong and which is weak maksud dia bila dia boleh nampak macam ni walaupun kita tak memahami adakah sebenarnya cahaya itu keluar. Para awliya, bukan kita biasa ni. Bukan orang-orang biasa ni dah disebut. Ada orang macam tu yang diberikan oleh Allah berada di atas cahaya Allah, kan? Jadi, memang ada orang macam tu. Okay. Jadi, mereka ni tidak perlu nak mendengar opinion ataupun pandangan orang lain yang mana satu strong, yang mana satu hadis kuat, yang mana satu hadis lemah. Dia tak sebut dekat sini hadis palsu. Eh. Dia sebut hadis lemah. Semua dekat sini hadis lemah. Yang mana kuat, yang mana lemah. Okay, seterusnya kita tengok. Ini paragraf seterusnya lah. Dia tulis sini. So many alims are denying this or that hadis while awliya say that those hadis are alright. Okay. Nampak kat sini ada dua dua pihak. satu para alim. Dia bukan kata orang-orang jahil. Dia kata para alim. Orang yang pandai. Orang yang berilmu. dia menafikan perkara ni. Memang dia dah kata dah menafikan perkara adanya orang yang boleh nampak. Macam sekarang lah menafikan. Memang tak faham. Dia menafikan terus. Tak boleh macam tu. Kan? Dekat ada sini orang alim dan ada satu lagi orang awliya. Ha? Para awliya. Ha. Jadi ada dua part dekat sini. Orang alim akan kata dinet susah nak terima. Dia tak boleh terima, while awliya say that those hadith are alright. Para awliya yang tadi kita sebut, memang Allah, ada orang-orang macam ni berada di atas cahaya Allah. Ha, jadi, kita tak boleh menafikan mereka ni. Kita tak tahu. Okay. Those we take hadith from those people who have the light of iman. Ha, macam. Jadi, kita ambil hadith daripada mereka yang ada light of iman. Cahaya lagi lah yang keempat. Kita tengok sini yang saya kata empat kan okey yang keempat kat sini dan selesai dan cahaya orang yang mempunyai light of iman ini mereka nilah yang tadi saya sebut tu kan yang mana telah dibuka oleh Allah hatinya dan dia mendapat cahaya jadi kita ambil hadis daripada mereka ni para awliya ni. Jadi kita tak faham, tak kita tidak boleh menolak terus sebab kita pun tak tahu dan ia juga bersesuaian dengan ayat Quran. Bagaimana cahaya tersebut, kita pun tak tahu. Adakah kita terus nak menolak dan memperolok-olokkan? Adakah bagus perangai begitu? Tadi kita bercakap tentang level orang awam bagaimana untuk menerima tanpa menyesatkan teks tersebut. Sekarang kita nak up satu level untuk bercakap tentang karomah dan kasyaf. Karomah dan kashaf ni bukan kuasa Avengers. Eh? Seperti yang diperolok-olokkan oleh sesetengah pihak yang lemah kefahaman tu. Jadi kita jangan jadi macam etis. Eh? Ha? Orang yang tak nampak Tuhan. Mereka tak nampak Tuhan. Mereka tak faham. Maka mereka tak percaya adanya Tuhan. Ha? Kita jangan jadi macam tu. Kita tak faham. Tak nampak orang yang ada karomah ni. Kita tak pernah lalui. Kita pun tak tahu. Maka kita nak kata tak ada dan tak percaya. Ha, tak boleh. Okey. Ha, jadi, untuk part kashaf ni, ada hadis-hadis yang memang disahihkan melalui kashaf dan karumah ni. Kita dengar ni dan cuba faham dulu. Nanti saya tunjuk lagi rujukan-rujukan ha, tentang mensahihkan hadis dengan kashaf. Okay, harap kita boleh terima lah. Ha, Pelan-pelan kita tengok. Beliau sedang berbicara perkara yang terkenal di dalam ilmu tasawuf. Iaitu, ada diriwayatkan oleh salah seorang ulama' Hadis yang terkenal siapakah dia iaitu Al-Imam Al-Baghdadi. Ha Imam Al-Baghdadi ini dia mengarang kitab nama dia Usulul Ilmi Riwayah atau Al-Kifayah fi Ma'rifati Usuli Ilmi Riwayah. Dalam kitab ini ada hadis yang nombor 1313 atau uh, riwayat atau kita panggil athar uh, 1313 dan 1314 menyatakan lebih kurang seperti ini yaitu Qala rabi bin Khusaim. Inna minal hadithi hadisan lahu daw'un kadaw'in nahar na'rifuhu. Wa inna minal hadithi hadisan lahu zulmatun kazulmati layli nungkiruhu. Yang bermaksud, sesungguhnya bagi hadis, terdapat hadis yang baginya ada cahaya, seperti cahaya siang yang terang, kami tahu dia. Maksudnya tahulah hadis tersebut. Sahih misalnya. Dan sesungguhnya daripada hadis, ada hadis yang padanya terdapat kegelapan seperti kegelapan maram. Maka kami pun mengingkarinya. Hadirin wal hadirat Kalau hanya kerana menyebut tentang cahaya, Syekh Nazim sesat, dituduh, menyeleweng, melanggar konun di dalam penetapan hadis dan lain-lain bekah tuan-tuan dan puan-puan tak tergamak nak menyesatkan Al-Baghdadi ini seorang ulama hadis yang terkenal. Okey, kita dengar eh. memang Imam Al-Baghdadi ini dia lahir 90 tahun selepas zaman salafus soleh eh pada tahun 392 macam tu ah selepas hijrah. Jadi dekatlah dekat dengan zaman salafus soleh. Ha, jadi dia sendiri mengatakan bahawa boleh melihat cahaya daripada hadis itu. Jadi macam mana? Adakah boleh juga? Adakah kita nak terima sebagai karomah dan kasyaf? Ha, atau mungkin setengah pihak akan mengatakan itu adalah perumpamaan juga lah. Kan? Ha, tapi bila datang kepada Syekh Nazim, semuanya mereka terima sebagai literal. Okey, tak apa. Namun dua-dua pun boleh. Eh? boleh kasyaf pun kita boleh terima tidak menyesat tidak sesat jika kita terima sebagai kasyaf dan kita juga boleh terima sebagai perumpamaan ah ha? lagilah tak sesat jadi dekat mana yang dikatakan sebagai sesat itu okey seterusnya kita lihat dekat sini berkenaan kasyaf ha? adakah di dalam ahli sunnah wal jamaah kita tengok saya rujuk buku okey satu buku sunnah notes studies in hadis And Doctrine. Okay, volume 1. Hadis History and Principles. Okay, kita tengok dekat sini. Ada satu bab yang mana anda tengok berkenaan Kashaf. Eh. Jika kita lihat di dalam buku itu. Di dalam page 141. Eh, ada topik yang berbincang tentang hadis authentication by Kashaf. Maksudnya pengesahan hadis melalui Kashaf. Dan sub-topik tentang definasi status of one that denies kasyaf maksud dia status orang yang menafikan kasyaf, status of kasyaf dan sebagainya. Tapi apa yang saya nak tunjukkan di sini adalah kasyaf ini adalah sesuatu yang diterima oleh ulama kita, uh, ulama Islam, ahli sunnah wal jamaah. Jadi tak perlu buat pelik tentang kasyaf semata-mata kerana kita tidak mempercayainya. Dan berbagai perkara dibincangkan di bawah Topik ini kita boleh tengok di sini tapi saya tidak mahu mengulas atau mensyarahkan tentang Kashaf ini sebab ia akan mengambil masa yang panjang mungkin di dalam video yang lain. Tapi apa yang menarik tentang topik ini ataupun tajuk ini di dalam page 142 beliau menulis tentang typical naysayers follow mute at the words of their putative imam. Syekh Ahmad Ibnu Taimiyah. Yang mana dia mengatakan... Mereka-mereka yang tidak mempercayai... Yang mengata tentang kashaf ni terdiam. Apabila Ibnu Taimiyah sendiri... Mengaku dan menerima... Perkara kashaf ni. Ha, maksud dia tulis dekat sini lah. Di dalam salah satu daripada... Kitab penulisan Ibnu Taimiyah. Ha, jadi... Mereka-mereka yang berariran... Eh, dan menerima Ibnu Taimiyah ni patut kena menerima jugalah kasyaf walaupun tak mempercayainya. Okey? Saya rasa setakat itu dulu untuk penerangan saya tentang topik kasyaf ni. Jadi bagi mereka yang tidak mahu menerima atau tidak boleh menerima semata-mata kerana anda tidak faham dan juga tidak mempunyai ilmu tentangnya, tidak mempunyai pengalaman lebih baik Jangan mengata ataupun jangan mempersendakan. Ha? Mereka-mereka yang lebih mengetahui dan juga lebih berilmu daripada anda. jadi selepas dengar semua penjelasan ini, ya, selepas anda dengar semua penjelasan ini, bagaimana pandangan anda? Masih nak menilai sebagai sesat atau bagaimana? Okay, sekian wabillahi taufik wahidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.